guys. Kita nonton guys yang lagi ugil-ugilan. Oh, ada yang dagang dogan guys. Wah. Oh, ayo Mang Ija. Dadah heula. Tangan. Dadah heula tuh. Om. Eh. Wah, jauh euy. Mantap. Bisaannya. Wah, tanpa pengaman. Beban nih mah beban. Benar dong.
Đó, đây, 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 cửa sổ, cửa sổ, cửa sổ. Trời, tưởng là đúng bác ơi. Dadah lah tuh. Dadah lah. Asup kena YouTube. Dadah lah tuh. Dek. Dek. Kalau nyumput. YouTube, ngay YouTube bài xúc. Yo, gaspol. Belacus. Dirinya kan harusnya. Dirinya juga. Oh, itu. So. Ben. Modut. Ini tadi Garpi. Iya ayahnya. Sudah bedog. Santet tinggalin. Tolong. Tupakan A. Capek Pak, capek Pak, dadah lah Pak, iya mantap. Mantap. Bakal hilang aja. Kalian bantuan, gak buang. Wah itu calon-calon selanjutnya guys. Gaspol. Iya. Oh, ngosot demen. Anak-anak, dadah. Dadah tuh. Kamu di Ahmidi ah. Di mana? Kamu kena anjing kah? Di Ahmidi. Di Grogo. Hah. Kakak itu mah. Ngus kemari. Dia mah motor lagi sih. Kalau itu mah KTM. Oh, lebih lebih iya gitu. Lebih sih. Lain ini bedog nih, kita nggantung. Mana? Eta ta. Eta bedog nggantung. Eta. Gas ke. Channel. Tinu ở. Yeah, yeah, yeah.